D4. Knight F6. Knight F3. D5. C4. C6. Knight C3. E6. G3. Knight BD7. Bishop G2. Bishop E7. Castle kingside. Castle kingside. B3. B6. Rook E1. Bishop A6. Knight D2. Rook C8. Bishop B2. C5. D takes C5. Knight takes C5. B4. Knight CE4. Knight C takes E4. D takes E4. B5. Bishop B7. E3. Bishop B4. Rook E2. Queen D3. Rook B1. Bishop C3. Bishop A3. Rook FD8. Rook B3. Queen takes C4. Queen E1. Queen D5. Bishop B4. Queen takes B3. A takes B3. Bishop takes B4. Bishop F1. A5. Queen D1. H6.